round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. Round one. Fight. KO. Round three. Fight. Perfect. Round four. Fight. KO. Final round. Fight.
Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Ha! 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 Ha!
3. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Oh.
Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Final round. Fight.